Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bersama lagi dengan Cikgu Suri. Okey anak-anak pelajar, hari ini Cikgu akan kongsikan untuk subjek semester kedua ya, yang mana kita akan cuba lihat ataupun kita akan ulang kaji subtopik uh, bukan topik pertama ya, itu pengurusan tetapi subtopik kepimpinan yang mana cikgu akan uh, memfokuskan tajuk hari ini kepada jenis kuasa terlebih dahulu. Okey, jadi anak-anak pelajar, sekiranya anak-anak pelajar sudah bersedia, mari kita bersama-sama lihat apa yang akan cikgu ajarkan dan cikgu sharekan pada kali ini. Okey, jom! Okey anak pelajar, untuk kali ini ya, seperti yang cikgu telah katakan sebentar tadi, kita akan lihat subtopik kepimpinan dalam bab yang pertama untuk semester kedua yang mana cikgu akan memfokuskan kepada jenis kuasa. Ya, kita akan lihat jenis-jenis kuasa dan bagaimana kuasa itu mempengaruhi pekerja dalam sesebuah organisasi. Okey para pelajar, jika para pelajar telah bersedia, jom kita lihat apakah jenis-jenis kuasa dalam tajuk ataupun dalam subtopik kepimpinan ini. Okey, sebelum itu kita lihat dahulu apakah objektif ya yang hendak kita capai. Okey. Uh, untuk sesi kali ini, diharapkan pada akhir sesi ini, para pelajar dapat mentarifkan maksud kepimpinan dan menjelaskan apakah kepentingan uh, kepimpinan ya, kepada organisasi. Okay. Untuk maksud kepimpinannya, kita boleh lihat di sini, maksud kepimpinan adalah proses seorang ketua mempengaruhi perlakuan pengikutnya bagi menjalankan sesuatu aktiviti kerja untuk mencapai matlamat organisasi. Okey, seperti yang pelajar lihat pada cikgu punya slide, ya, proses, ya, proses itu adalah satu benda yang tidak ada titik noktanya lah, lah. Ya, maksudnya proses itu dia akan terus berjalan ya selagi operasi ataupun organisasi itu berjalanlah ya jadi di sini untuk kepimpinan dia merujuk kepada ketua ya peranan ketua itu mempengaruhi perlakuan ya perlakuan tingkah laku ya gerak laku pekerja ataupun pengikutnya untuk menjalankan aktiviti kerja ya tujuannya adalah untuk mencapai matlamat organisasi Okay, jadi kepimpinan itu uh, kita boleh simpulkan ya di mana uh, peranan ketua itu untuk mempengaruhi pekerjanya untuk melaksanakan kerja dalam organisasi supaya matlamat organisasi tercapai okey itu untuk maksudlah okey kita akan lihat apakah peranan kepimpinan ya apa peranan kepimpinan dalam organisasi Okey, yang pertama, kepimpinan itu ya dia dapat membentuk visi dan hala tuju organisasi. Maksudnya, seorang pemimpin ya dia akan membentuk visi dan hala tuju organisasinya. Dan visi serta hala tuju ini akan di maklumkan kepada pengikut ataupun pekerja dalam organisasi supaya setiap individu ataupun pekerja dalam organisasi mempunyai visi dan hala tuju yang sama. Okey, yang kedua adalah untuk mempengaruhi dan memotivasikan pekerja. Okey, kita berbalik kepada definisi kepimpinan tadi. Ya, proses mempengaruhi. Ya, proses di mana ketua itu mempengaruhi pekerjanya untuk melakukan kerja. Ya. Jadi, kepentingan kepimpinan di sini kita boleh lihat mempengaruhi dan memotivasikan pekerja. Ya, seorang pemimpin yang berkesan, seorang pemimpin yang baik, dia akan dapat mempengaruhi pekerjanya untuk melakukan kerja dalam organisasi. Ya, dia juga akan dapat memotivasikan pekerjanya. Ya, macam mana dia memotivasikan pekerja-pekerjanya adalah melalui ciri-ciri uh, kepimpinan yang dimiliki oleh pemimpin tersebut. Okey, yang ketiga Seorang pemimpin juga akan memberi contoh yang baik kepada pekerjanya. Ya, maknanya seorang pemimpin yang berkesan dia akan menjadi contoh, dia akan menjadi role model kepada pekerja dalam organisasi. Okey, kemudian yang keempat, ya, kepimpinan juga akan berupaya menganalisis situasi dengan berkesan. Okey. Untuk kepentingan yang keempat ini, kita berbalik kepada peranan yang dimainkan oleh pemimpin tersebut. Ya, bagaimana pemimpin ya yang berkesan itu boleh menganalisis situasi yang berlaku sama ada di dalam dan luar organisasi dengan berkesan. Okey, seterusnya, so, peranan kepimpinan yang kelima adalah memainkan peranan hubungan manusia dengan berkesan. Okey sebab ya seorang pemimpin dia mempunyai peranan ataupun dia mempunyai hubungan yang rapat dengan para pengikutnya ya dengan adanya hubungan yang rapat ini barulah pemimpin itu boleh mempengaruhi pekerjanya Ya, pemimpin dia tidak hanya semata-mata mengarahkan pekerja untuk melakukan kerja Tetapi seorang pemimpin dia akan mempengaruhi, dia akan memotivasikan pekerja Dan secara tidak langsung dia dapat membentuk hubungan yang baik dengan pengikut dalam organisasi Jadi para pelajar itu antara lima kepentingan kepimpinan ya, Yang pertama membentuk visi dan hala tujuh Yang kedua untuk mempengaruhi dan memotivasikan pekerja yang ketiga, memberi contoh ataupun menjadi role model yang baik kepada pekerjanya. Yang keempat, menganalisis situasi dengan berkesan. Dan yang kelima adalah dapat memainkan peranan hubungan kemanusiaan ataupun membentuk hubungan yang baik dengan pengikutnya dalam organisasi. Okey, untuk seterusnya ya. Ini objektif kedua yang perlu kita capai, ya. Kita akan menjelaskan jenis-jenis kuasa. Okey, pada bahagian ini kita akan lihat terdapat lima jenis kuasa dan diharap di akhir pembelajaran nanti para pelajar dapat menjelaskan ya jenis-jenis kuasa tersebut. Okey, jenis kuasa yang pertama. Okey, sebelum itu kita lihat dahulu apakah maksud kuasa. Ya, kuasa merupakan keupayaan ketua membuatkan orang lain melakukan sesuatu tugas yang dikehendaki olehnya. Maknanya, kuasa kita untuk mengarahkan orang melakukan kerja, untuk meminta individu melakukan kerja apa yang kita ma mahu. Ya, contohnya kuasa seorang uh, guru mengarahkan pelajar untuk uh, melakukan latitubih di rumah untuk menyiapkan tugasan sekolahnya. Itu adalah kuasa seorang guru. Okey. Untuk jenis kuasa ini, yang kita ada lima jenis kuasa lah yang macam cikgu katakan sebentar tadi. Yang pertama kita ada kuasa sah. Ya, apa itu kuasa sah? Nanti kita akan lihat. Kemudian uh, untuk kuasa sah ini, ya, dia merujuk kepada punca kuasa yang diperolehi melalui jawatan. Hmm. Jawatan yang dimiliki dan diiktiraf oleh organisasi. Jadi maksudnya mana-mana individu yang memegang jawatan dalam organisasi maknanya dia ada kuasa sah. Kuasa yang diberi melalui jawatan yang dipegangnya dan diiktiraf dalam organisasi. Okay. Pemimpin yang memiliki kuasa sah mempunyai kuasa untuk memberi arahan dan mempengaruhi tingkah tindakan pekerjanya. Okey, seseorang yang ada kuasa sah, maknanya dia ada kuasa untuk memberi arahan, untuk memberi tugasan kepada pengikutnya. Sebab kuasa itu adalah kuasa yang diiktiraf dalam organisasi. Kuasa yang dia dapat melalui lantikan yang diberi oleh organisasi. Okey. Jenis kuasa yang kedua adalah dinamakan sebagai kuasa ganjaran. Okay, kuasa ganjaran ini merujuk kepada keupayaan seorang pemimpin memberi ganjaran. Ha, ganjaran itu apa? Ada banyak maksud ganjaran kan. Faedah, hadiah, apa lagi sagu hati, semua itu ganjaranlah ya kepada pekerjanya jika pekerja mencapai matlamat seorang pemimpin. Okay, maksudnya pemimpin itu ada kuasa untuk memberikan ganjaran kepada pekerja yang berjaya mencapai matlamat. Okay. Yang ketiga kita ada dinamakan sebagai kuasa desakan ataupun kuasa paksaan. Kuasa desakan ini adalah keupayaan ketua mempengaruhi gelagat pengikut dengan menggunakan tekanan ataupun ugutan ataupun dengan kata lain, ya kuasa untuk memaksa pekerja, yang melakukan sesuatu. Jika pekerja tidak melakukan sesuatu, pemimpin ada kuasa untuk memberi tekanan ataupun ugutan kepada pekerja tersebut. Okay dan kuasa yang keempat dinamakan sebagai kuasa rujukan. Yeah. Kuasa rujukan ini wujud disebabkan ciri-ciri peribadi berkarisma yang ada pada seseorang pemimpin. Okay contohnya pemimpin itu uh, seorang yang seorang yang uh, berperibadi ataupun dia memiliki kebolehan dalam sesuatu bidang maka dia akan jadi rujukan ya kepada pekerja ataupun individu-individu dalam organisasi. Okay dan kuasa yang kelima dinamakan sebagai kuasa kepakaran. Okey. Kuasa ini pula merujuk kepada keupayaan pemimpin mempengaruhi pengikutnya disebabkan oleh pengetahuannya ataupun kemahiran khusus yang dimilikinya. Maknanya pemimpin itu dia pakar dalam sesuatu bidang. Okay. contohlah ya pemimpin itu uh, dia mempunyai ke ke kepakaran dalam bidang IT. Ha, maka dia ada kuasa tersebutlah, kuasa kepakaran ya pengikutnya akan uh, merujuk kepada beliau ya untuk uh, mengetahui tentang kemahiran-kemahiran berkaitan dengan AI IT okey apa beza kuasa rujukan dengan kuasa kepakaran okey kuasa kepakaran maknanya dia pakar dalam sesuatu bidang dia ada pengetahuan tentang bidang tersebut okey kuasa rujukan ini dia lebih kepada ciri peribadi yang dimiliki oleh individu tersebut yang mana individu-individu uh, yang di luar sana akan melihat ya ciri tersebut untuk menjadikan uh, pemimpin itu sebagai dia punya rujukan. Okey, mungkin disebabkan dia punya uh, kejujuran, ya yeah, mungkin disebabkan dia punya oleh uh, ketepatan masa. Jadi dia akan menjadi sumber rujukan ataupun uh, role model kepada pe pekerjanya. Okey, boleh ya? Okey, jadi para pelajar Uh, ini pula adalah soalan-soalan yang pernah keluar untuk anak topik jenis kuasa. Ya, pernah keluar pada tahun uh, SDPM 2015. Yang mana soalannya, Terangkan pengaruh kuasa ganjaran dan kuasa desakan ke atas produktiviti sebuah organisasi. Dengan enam markah. Apa yang perlu pelajar lakukan? Ya, Ya, pertama kena analisis soalan. Ya, analisis soalan dari bentuk apakah kata tugasnya, apakah kehendak soalannya, apakah situasi dan berapa markah yang diberikan. Okey. Jadi setiap kali dapat soalan inilah yang perlu dilakukan oleh pelajar. Analisis dahulu soalan tersebut. Okey. Cadangan jawapannya, kuasa desakan, okay, bagi dulu maksud kuasa desakan. Merujuk kepada keupayaan pemimpin mempengaruhi gelagat pengikut dengan menggunakan tekanan ataupun ugutan. Okey, ketua berhak mengarah dan mengawal perlakuan pekerja dengan mengenakan tindakan negatif. Okey, pekerja akan bersungguh-sungguh untuk meningkatkan produktiviti supaya tidak dikenakan tindakan negatif. Okey, itu cadangan jawapan untuk kuasa desakan. Okey. Untuk kuasa ganjaran pula, ya, merupakan keupayaan pemimpin menawarkan sesuatu yang bernilai ataupun ganjaran kepada pekerjanya. Ya, ganjaran diberi sama ada dalam bentuk wang atau bukan wang. Okey, yang mana dia akan mempengaruhi pekerja bekerja bersungguh-sungguh untuk meningkatkan produktiviti. Ah, ya. itu kuasa gan ganjaran. Ya, okay. seperti biasa jangan lupa kepada ayat pendahulu kamu ya. Pengaruh kuasa ganjaran dan kuasa desakan ke atas produktiviti organisasi ialah okay. baru kita mulakan dengan kita punya hu huraian. Okey, itu untuk soalan SPPM 2015. Kemudian untuk tajuk ini juga dia pernah keluar dalam SPPM 2019 ulangan. Nah, ini baru lagi Okay, yang mana soalannya, huraikan jenis kuasa pemimpin seperti berikut. Okay, dia bagi sudah dia punya kuasa. Kuasa sah dan kuasa ganjaran. Okay, Dua-dua markah. Apa yang perlu pelajar lakukan seperti biasa? Analisis dulu soalan. Okay, kata tugasnya apa? Huraikan. Kehendak soalannya jenis kuasa. Jenis kuasa pemimpin iaitu kuasa sah dan kuasa ganjaran situasinya ada atau tidak tidak ada situasi okey jumlah markah dua markah untuk setiap kuasa ya okey jadi para pelajar uh, kita berbalik kepada jawapan yang ini kuasa sah masih ingat apa itu kuasa sah kuasa yang uh, <coughs> dimiliki oleh seseorang daripada jawatan yang diberi kan olehnya Okey, contohnya kalau dia seorang pengurus pemasaran maka dia ada kuasa sebagai pengurus pemasaran. Ya, kuasa sah ini adalah kuasa yang diiktiraf dalam organisasi. Okey. Dan kemudian yang kedua kuasa ganjaran adalah kuasa seorang pemimpin untuk memberikan ganjaran kepada pekerja ataupun individu ataupun pengikutnya yang dapat mencapai matlamat organisasi. Okay. Bentuk ganjaran itu sama ada boleh dalam bentuk wang ataupun bukan wang. Nah, itu adalah cadangan jawapan. Jadi para pelajar itu sahaja ya untuk jenis kuasa. Kita ada lima jenis kuasa. Kuasa sah, kuasa ganjaran, kuasa desakan, kuasa rujukan dan kuasa kepakaran. Okay. Biasa soalan Uh, untuk tajuk ini, ya, untuk tajuk jenis kuasa ini dia akan minta kamu huraikan apakah jenis kuasa ataupun <coughs> dia akan minta kamu untuk huraikan bagaimana kuasa-kuasa tadi mempengaruhi produktiviti pekerja dalam organisasi. <coughs> Okey, jadi setakat itu sahaja perkongsian cikgu untuk kali ini. Ya, saya ucapkan terima kasih dan semoga perkongsian pada kali ini bermanfaat untuk para pelajar. Okey, sekian dan terima kasih. Jumpa lagi untuk video-video akan datang.